Okay, yang seterusnya ini adalah berkaitan dengan bagaimana gambar rajafin ni dapat mewakilkan subset. Ni subset ni, subset dia dekat ke dalam ni. Maksudnya semua yang ada dekat dalam ni memang ada dekat sini. So B adalah subset kepada A. A tak boleh subset kepada B. B boleh subset kepada A. Tapi A tak boleh subset kepada B. Sebab tak semua yang ada dekat set A tu ada dekat set B. Okay. So tu cerita dia. Tapi set A tak sama dengan set B. Set B pun tak sama dengan set A. Macam tu. Okay, kemudian kat sini apa lagi dia cerita pasal okay, ni semua latihan-latihan dia. Lepas tu okay, sekejap okay. Kita buat. Okay, lepas tu okay, ni contoh ni. Berdasarkan gambar rajafin, nyatakan hubungan antara P dengan Q. Nampak dia bagi awak ni, awak nyatakan hubungan. So biasanya kalau hubungan ni awak letaklah dia punya subset ke. Okay, P dengan Q. P dengan Q, apa hubungan dia? P subset kepada Q. Okay, Q bukan subset kepada R. Tidak subset kepada R. Macam itulah. Okey, lepas tu okey, lepas tu nampak? Dah habis sampai sini je. Okey, tengok ulang kaji dia. Awak dah belajar berkenaan dengan set kosong. Lepas tu ini nama dia pelengkap ni. Awak lupa kan tadi? Lepas tu R subset kepada Q pun awak dah belajar. Ni semua awak dah belajar. Awak dah belajar set kosong, awak dah belajar set sama, awak dah belajar set pelengkap, awak dah belajar subset. Okay. Okay, kalau kita tengok dalam practice form 1 ni apa yang awak belajar, sama. Nampak ada hubungan. Okay, semua. Okay, contohnya kat sini. Kita buat satu yang ni nombor 2. Okay, X bukan integer positif dan juga bukan integer negatif. Apakah unsur bagi A? Apa unsur bagi A? Dia bukan positif, dia juga bukan negatif, tapi dia adalah integer. Jawapan dia apa? So A mestilah kosong. Dia bukan positif, dia bukan negatif, kan? Tapi dia integer. Integer ni nombor bulat. Macam tu, dia bukan nombor perpuluhan. Okey, lepas tu tengok, terangkan sama ada setiap pasangan set berikut adalah set sama atau bukan. So awak kena senaraikan lah. Okey, kalau P ni P ni nombor genap. Okey, lepas tu Q nombor gandaan 2. So adakah nombor genap ni adalah gandaan 2? Ya, yeah. So P sama dengan Q. Macam tu. Dia, yang ini dia bagi dalam bentuk kataan lah, kan? Okay, lepas tu A sama dengan kosong. Okay, B sama dengan kosong macam ni. Sama ke tak? Mestilah tak sama kan? Sebab ini unsur, ini tak unsur. Okay, tu saja. Nanti kita sambung lagi. Okay.